动动脚，暖身活动后，环境清理正式开始。是啊，他们没有讲就没有做喽。清洁比较好了啊，地方清洁安，它比较那个空气也好，什么都好了。Walaupun letih, kita gembira juga hari ini. Kenapa? Sebab kita punya kawasan sudah bersih dah. Ya, memang kita nampak gotong royong, tapi kita tak cukup orang.Member tak ada, so sekarang ada banyak orang duk support kita macam ni. Dengan Suci pun ada ramai tolong juga. Ada yang kutuk ni buat umur ni. Oh, wah. 新班瓜拉祖屋大扫除，慈济志工首次受邀前来协助环保宣导。我们慈济志工就是来推动我们这个社区环保和大扫除啦，就是要给这个社区呀、这个祖屋啊、环境啊清洁什么喽。慈济在于环保教育上是做到是比较好的，就是。很有经验，是叫慈济来帮我们。通过这个活动，就是让大家可以慢慢的让他们教导他们，就是需要照顾环境啊。Pihak suci, macam mana kita nak kita semula segala plastik apa semua. Jadi untuk nak recycle balik kotak-kotak apa semua kita dapat lah ilmu tu. Kita akan praktikkan sampai bila lah. 打造干净温馨的社区，从你我做起。大爱新闻许维莹马来西亚报道。来看高。